Sini. Untuk masuk ke dalam. Yang berada di luar tu dijemput. Makan dulu ke? Makan dulu ke? Pengerusi siap penaung Persatuan Seni Gerak dan Paduka Saudara Mersing dan Persatuan Seni Buah Pukul silat dalam dunia perfilman ya. Saya tengok filem-filem baru-baru ni pun banyak wadi ni keluar, alhamdulillah. Jadi kadang-kadang kita perlu kan ya, kita perlu dalam pelbagai dimensi perjuangan ni supaya warisan kita ni kepada gelanggang utama yang berada di depan saya ini bagi menyaksikan persembahan-persembahan daripada perguruan yang di Hip! Hip! Hip!
Oh.
Yeah!
kasih diucapkan kepada Thank you.
Seterusnya. Seterusnya, kita teruskan dengan penerima tauliah guru muda. Saya menjemput yang pertama, saudara Ahmad Farid Syaifuddin bin Muda daripada Persatuan Lian 11 Kemaman, Terengganu. Dipersilakan. Seterusnya, dijemput saudara Taqiuddin bin Syafi, juga dari Persatuan Lian 11 Kemaman, Terengganu. Dipersilakan. Seterusnya dijemput saudara Abdul Rahman bin Cik Rusdi daripada Perguruan Silat Seni Silat Lian Kijal. Dipersilakan. Seterusnya dijemput saudara Muhammad Fikri bin Muhammad Noor daripada Persatuan Seni Gerak Lian Pian Pakar Terengganu. Dipersilakan. Seterusnya, penerima tauliah guru kakak, saudara Omar Sharif bin Abdul Razak daripada Perguruan Seni Gerak Warisan Lian Melaka. Dipersilakan. Seterusnya, penerima tauliah guru latih, saudara Yusmadi bin Muhammad Arifin, juga dari Perguruan Seni Gerak Warisan Lian Melaka. Dipersilakan. Seterusnya, penerima tauliah juru kakak. Dijemput yang pertama, saudara Muhammad Hasrul Hisham bin Cik Muhammad Asdik daripada Persatuan Lian 11 Kebaman, Terengganu. Dipersilakan. Seterusnya dijemput saudara Muhammad Hairi bin Muhammad Nafi, juga dari Persatuan Lian 11 Kemaman, Terengganu. Dipersilakan. Juga dari Persatuan Lian 11 Kemaman, Terengganu lagi, saudara Muhammad Rohazwan bin Muhammad Siddiq. Dipersilakan.
Seterusnya, saudara Muhammad Amin Fidaus bin Razak daripada Persatuan Seni Silat Lian Ajaib Terengganu. Dipersilakan. Seterusnya, dijemput saudara Muhammad Yusof bin Saleh juga daripada Persatuan Seni Silat Lian Ajaib Terengganu. Dipersilakan. Seterusnya, dijemput saudara Razak bin Hamid juga dari Persatuan Seni Silat Lian Ajaib Terengganu. Dipersilakan. Wakil terakhir juga dari Persatuan Seni Gerak Lian Pian Terengganu dijemput saudara Muhammad Syukri bin Saleh. Dipersilakan. Seterusnya, dijemput saudara Roz Zulkarnain Azim bin Rosli daripada Persatuan Seni Gerak Lian Paduka Seri Lalang Mersing Cawangan Bangi. Dipersilakan. Bin Ahmad juga dari Persatuan Seni Gerak Lian Paduka Seri Lalang Mersing Cawangan Bangi. Dipersilakan. Seterusnya dijemput saudara Musa Izzuddin bin Abdul Aziz juga dari Persatuan Seni Gerak Lian Paduka Seri Lalang Mersing Cawangan Bangi. Persilakan. Yang menggerakkan majlis ini dijemput saudara Azri bin Daud daripada Persatuan Seni Gerak Lian Paduka Seri Lalang Mersing Cawangan Bangi. Dipersilakan. Daripada Persatuan Seni Gerak Lian Paduka Seri Lalang Mersing, dipersilakan. Dan macam sekali lagi ya. Dan akhir sekali, Muhammad Syah Jihan bin Muhammad Basarudin dari Persatuan Seni Gerak Lian Paduka Seri Lalang Mersing dipersilakan. Come on.
darat. Hidup mesti diteruskan. Apa pun yang terjadi. Thank you.
datang tu kena bawa lagi jaga lagi up dia ya up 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 up
Muhammad Pokjo, Guru Utama Persatuan Buah Pukul Kemaman. Dipersilakan. Dijemput Tuan Guru Utama Mustafa bin Abdul Rahman, Pak Pa, Guru Utama Persatuan Lian 11 Kemaman Terengganu. Dipersilakan. Seterusnya, majlis menjemput Tuan Guru Utama Syafi'i bin Isa, Pak PI, Guru Utama Persatuan Seni Gerak Lian PIN Parker Terengganu. Dipersilakan. Seterusnya, dijemput Tuan Guru Utama Cik Bujang bin Cik Rashid, Guru Utama Perguruan Seni Silat Lian Kijar. Dipersilakan. Seterusnya, majlis menjemput Tuan Guru Tua Haji Mohtar bin Haji Abdul Razak dari Persatuan Gayang 5 Malaysia. Dipersilakan. Thank you.
Seterusnya, majlis menjemput Tuan Guru Utama Muhammad Yunus bin Manan, Guru Utama Perguruan Seni Kuntau Paksi. Dipersilakan. Okay, kita menerima maklumat Tuan Guru Utama Muhammad Yunus bin Manan sedang uzur, tak dapat hadir pada hari ini. Kita teruskan dengan Tuan Guru Utama Syed Omar bin Tuan Syed, Guru Utama Persatuan Seni Silat Lian Ajaib Terengganu. Dipersilakan. Seterusnya dijemput Tuan Guru Utama Nurhizat bin Mustafa, Cikgu Boy, Guru Utama Perguruan Seni Gerak Warisan Lian Melaka. Dipersilakan. Dijemput Tuan Guru Utama Aziz bin Taib Pak Aziz, Guru Utama Persatuan Lian Tekpi Endau. Dipersilakan. Seterusnya dijemput Tuan Guru Muhammad Hishamuddin bin Abdul Aziz dari Persatuan Pukulan Lian Malaysia. Dipersilakan. Nanti saya tengok kat YouTube.
Dan yang terakhir, sandang Panglima Perang Siap Kehormat adalah kepada Tuan Guru Ruzaidi bin Abdul Rahman Wak Didi dari Persatuan Lian Tekpi Endau, dipersilakan. Okay, kita minta bersabar sekejap. Yang mana hadirin-hadiran yang baru hadir tu boleh dijemput untuk menjamu selera. Sambil-sambil kita menunggu. Mustafa Kamal bin Sulaiman, yang juga dikenali sebagai Dolmat, dari Persatuan Seni Gerak Lian Paduka Seri Lalang Mersing, dipersilakan. Seterusnya, majlis menjemput Tuan Guru Muda Mohsin bin AKD dari Persatuan Seni Gerak Lian Paduka Seri Lalang Mesing Cawangan Bangi, dipersilakan. Seterusnya, majlis menjemput Tuan Guru Mukris bin Mahazir dari Persatuan Gayang 5 Malaysia, dipersilakan.
Seterusnya, majlis menjemput Tuan Guru Haji Abdul Ghaffar bin Yusof dari Persatuan Gayang 5 Malaysia. Dipersilakan. Seterusnya, majlis menjemput Tuan Guru Muda Mohsen bin AKD untuk mengiringi Tuan Guru Tua Haji Mohtar bin Haji Abdul Razak dari Persatuan Gayang 5 Malaysia untuk menyampaikan sandang Panglima Utama Siap kepada Yang Berbahagia Datuk Kapten Jaafar Lamri, Pengerusi Sekretariat Silat Aliran Buah Pukul Siap. Dipersilakan. Dijemput semua guru-guru yang
Kopi ais ke kopi O? Kopi ais. Kopi ais kan? Kopi ais.